Bismillahirrahmanirrahim. Ya Habib, saya mau bertanya bagaimana nasihat Habib tentang Ashrul Awakhir min Syahri Ramadan. Ini kita sudah menjelang akhir daripada Ramadan. Mudah-mudahan nasihat Habib ini bermanfaat untuk semua kaum muslimin insya-Allah. Terima kasih, insya-Allah. Ya, kita pertama sekali kita panjatkan kesyukuran kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala atas kurniaan Allah Ta'ala telah kurniakan badan kita sihat, dapat menunaikan puasa Ramadan dengan sempurna. Dan walaupun pada akhir-akhir ini jangan kita melepaskan peluang untuk merebut segala amal-amal yang soleh. Buatlah amal kebaikan, buatkanlah perkara-perkara yang boleh mendatangkan pahala. Elakkanlah daripada segala perkara-perkara yang boleh mendatangkan dosa. Jadi kita ingatlah, kalau kita mahu amal ibadah kita diterima terus oleh Allah Subhanahu Wa Taala, pertama sekali nasihat Habib ini sajalah. Walaupun kita berada di mana-mana, sama ada di Mekah, di Madinah, di negara-negara lain, kita pertama ikhlas beribadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala itu, dan kita sucikan hati kita, bersihkan hati kita daripada ada perasaan hasad, dengki, khianat, sombong. Ya, ini semua perkara-perkara yang berkait dengan hati. Jadi kalau rosak hati kita, macam mana Allah Ta'ala nak menerima? Allah Ta'ala tidak angkat segala amal ibadah kita. Kerana apa? Hati kita masih kotor, masih penuh dengan hasad dengki, masih penuh dengan sombong, masih penuh dengan fitnah sana fitnah sini, dan putuskan hubungan kepada saudara-saudara Islam kita. Maka insaflah, ya, insaflah, banyakkanlah kita banyak-banyak memohon doa dan istighfar, ya, dalam akhir-akhir ini, dan mohon terus kepada Allah Ta'ala dengan sembahyang, ya, sama ada yang dapat sembahyang malam, sembahyang, ya, sembahyang qiyamul lail, ataupun sembahyang apa jugalah, sembahyang taubat ke, sembahyang, ya, tasbih ke, sembahyang yang banyak memberi, ya, pertolongan. Pasal apa? Kita nak minta apa pun kita mesti ada sembahyang. Wasta'inu bis sabri was salah. Kita nak minta sama Tuhan, kalau ini sifat tidak ada, tidak boleh. Tiada ada sembahyang, tak ada ibadat, tak ada apa semua, mana boleh Tuhan nak menerima? Jadi kita bersihkan hati kita daripada rasa, kalau kita ada jahat sama orang, kita maafkanlah. Kalau kita ada rasa perkara yang tak baik, kita lekas-lekas jumpa kepada orang itu sebelum orang itu meninggal. Itu yang sebaik-baik. Ini yang banyak berlaku sekarang, sampai akhir hayat tidak dapat berjumpa. Jadi sesiapa yang ada rasa hasad dengki, sesiapa yang pernah melakukan sombong kepada orang, menjatuhkan hati orang, menyakiti hati orang, sampai orang itu sampai jiwanya tertekan, ya, tidak dapat hidup yang sempurna, putus hubungannya, putus rezekinya, ya, maka hendaklah kita sama-sama mencari orang-orang yang telah kita melakukan perkara itu. Kita apabila kita betul niat ikhlas kita, kalau hati kita bersih, insya-Allah Tuhan akan terima segala amal ibadah kita. Kalau kita banyak baca Quran pun, banyak beramal, banyak apa pun, tapi kita dengan hubungan sama orang kita jahat, kita menyakiti hati-hati orang, kita tidak senang dengan kesenangan orang, itu semua tidak boleh. Jadi kita bersihkan hati kita daripada segala dosa-dosa dan niat jahat kita kepada orang. Yang kedua, pesanan Habib, walaupun kita sudah dengar sekarang sibuk orang membeli membelah sana, ya, dengan bazar sana, bazar sini, ya, gerai sana, gerai sini. Biar macam mana sibuk pun orang itu dengan perniagaannya, kita pun sibuklah, ya, amal ibadah kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kerana inilah yang akan kita mengharapkan Allah Ta'ala akan memberikan kita syurga dia, ya, dalam akhir hayat. Kita diberikan dan dinampakkan segala-galanya perkara yang baik. Sebab itulah, ya, jangan kita sia-siakan masa yang akhir-akhir ini. Kita pertama jangan putus hubungan silaturahim kita pada adik-beradik kita, saudara-saudara kita, ya. Kita dekatkan dan kita berdoa. Begitu juga kita ziarahi, kalau dapatlah, ya, orang-orang yang dapat pergi ziarah kubur, pergilah ziarah kubur. Kalau tak dapat ziarah kubur pun tidak apa, berkumpul beramai-ramai, membaca Fatihah, membaca doa, membaca tahlil ke, membaca apa juga, kita memohon kepada kedua ibu bapa kita,
ibu bapa kita yang paling utama sekali, kita doakan mereka supaya mereka mendapat curahan Allah Subhanahu Wa Taala, rahmat dan ya keselamatan di alam kubur itu. Jadi itu yang penting sekali. Maka apa yang Habib nak ingatkanlah, supaya kita jangan berputus asa daripada rahmat Allah, jangan berputus tali hubungan kita kepada saudara-saudara kita. Kerana apa? Dengan sebab kita memutuskan hubungan kita kepada keluarga kita, adik-beradik kita, semua akhirnya kita tertutup, tak dapat cium bau syurga juga nanti. Terputus, tidak akan masuk syurga kalau orang itu yang sengaja memutuskan hubungannya di antara satu dengan yang lain. Sebab itulah ambillah pesanan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagaimana dalam hadisnya, man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi wa yunsa'a lahu fi atharihi falyasil rahimahu. Barang siapa yang suka, barang siapa yang ingin dilapangkan jalan untuk mendapat rezeki yang banyak dan ingin dipanjangkan usianya, hendaklah ia bersilaturahim. Jangan putus hubungan. Qati'ur rahim la yadkhulul jannah. Qati'ur rahim. Orang yang putuskan hubungan dengan sengaja, dengan bermasam-masam muka, dengan menarik-narik muka, janganlah nanti mengharap bau syurga, apalagi nak masuk syurga. Sebab itulah pesanan daripada lagi satu wasiat daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada Sayyidina Abi Dzar Al-Ghifari. An Abi Dzar radhiyallahu anhu qala awsani khalili sallallahu alaihi wasallam bi sab'a. Ini satu wasiat yang paling mulia, yang paling bagus yang diberikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada Sayyidina Abi Dzar. Yang pertama ialah bihubbil masakin wa an ad'u minhum. Maknanya pertama Rasulullah pesan kepada Sayyidina Abi Dzar, wahai Abi Dzar, sukakanlah hati engkau, sayangkanlah hati engkau kepada orang-orang yang susah, yang miskin. Jangan kita takut nak jumpa orang miskin, orang susah. Sekarang orang susah sana sini berapa banyak. Anak-anak yatim saja kita dengar dalam bulan Ramadan ni beribu-ribu. Yang negeri ini beribu-ribu, yang ada negeri yang lain berjuta lagi. Banyak mereka sudah kehilangan ibu dan bapa mereka. Mereka menjadi anak-anak yatim. Mereka miskin. Jangan kita lupakan bahagian mereka itu. Kita jumpa, kita beri pertolongan, kita beri apa yang kita ada. Itu pertama, bihubbil masakin. Kita sayang kepada fakir dan miskin. Itu yang kedua, wasiat Rasulullah kepada Sayyidina Abi Dzar, wa an anzura ila man huwa asfalu minkum wala anzura ila man huwa fawqi. Jadi pesanan Rasulullah kepada Sayyidina Abu Dzar, jangan kau melihat orang-orang yang atas. Lihatlah selalu orang yang di bawah, lebih bagus. Kalau kita tengok orang atas, orang senang, orang kaya, orang berpangkat-pangkat, orang yang banyak duit ini, nanti kita punya hati pun jadi jahat. Jadi ada bagusnya kita memandang kepada yang bawah. Kita pandang, alhamdulillah, kita ni susah. Ada orang lebih susah lagi daripada kita. Begitu. Kita pandang begitu sajalah. Yang ketiga, wa an asila rahimi wa in jafauni. Hendaklah engkau hubungkan, dekatkan, eratkan silaturahim kepada kaum keluargamu, walaupun mereka benci kepadamu, walaupun mereka tak senang kepadamu, tak apalah, kita bertolak ansur. Kitalah mulakan senyum, kita mulakan perkataan yang baik-baik, perkataan yang manis-manis, itu yang paling bagus. Biarlah dia tak suka dalam hatinya, kita nampakkanlah kita suka begitu. Kita jangan putuskan hubungan, terutama dalam hari yang baik, hari yang mulia, iaitu hari Aidilfitri Al-Mubarak. Dan yang keempat, apa pesanan Rasulullah kepada Sayyidina Abi Dzar, wa an akthira min qawli la haula wala quwata illa billah. Dan banyakkanlah perkataan yang selalu kita baca kalau apa kita lihat perkara-perkara yang tak menyenangkan hati kita, terus kita zikir dengan kita bilang la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim, la haula wala quwata illa billahil azim. Sama ada berapa kali kita nak baca, 7 kali, 14 kali, 21 kali, 100 kali kita baca itu. Itu adalah perkataan yang sangat mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Yang kelima, wa an atakallam bimurril haq. Kalau kita nak bercakap, biar kita cakap betul. Biar benda itu macam mana betul pun, kita cakap betul. Jangan kita pusing-pusing sana yang tak betul. Kita sampai takutlah kerana inilah, kerana apa. Kalau benda itu haram, kita bilang haram. Kalau benda itu halal, kita bilang halal. Begitu. Jangan kita, kalau kita bilang dada sekarang, orang nak ini, kita bilang tetap haram. Kita jangan bilang halal, tak boleh. Biar macam mana pun, kita cakap benar lah. Kita cakap yang betul gitu. Jangan cakap yang pusing-pusing. Yang keenam, wala ta'khuzani fillah lawmatul laimin.
Dan yang keenam, supaya saya tidak menghiraukan celaan orang yang mencela kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Biasalah hidup kita ini kan, ada orang senang, ada orang tak senang, ada orang menyakiti hati kita, ya. Ini biasalah dalam hidup dalam alam dunia. Nanti di akhirat satu pun tak ada. Di hari akhirat cerita dunia yang kotor-kotor ni semua tak ada lagi, ya. Jadi siapa yang kita jangan heran dalam kecelaan orang, orang benci kepada kita, orang tak suka tengok muka kita pun tak apalah. Asal Allah Ta'ala yang nak melihat kita. Pasal apa? Ini bulan yang paling mulia. Bayangkan ini berapa ribu turun malaikat di akhir-akhir bulan ni, di akhir-akhir Ramadan ini, sebelum malam Aidilfitri ini. Berapa banyak diketuai oleh malaikat Jibril alaihissalam. Kita tidak tahu adakah malaikat Jibril dengan segala malaikat-malaikatnya turun dekat Singapura ke, dekat Malaysia ke, dekat Brunei ke, dekat Indonesia ke. Apakah selalunya dekat Mekah saja ataupun dekat negeri Madinah Al-Munawwarah? Wallahu a'lam. Jadi kita berusaha. Mudah-mudahan mana tahu kita dapat rezeki, siapa tak tahu. Ya, kita berdoa. Ni pada malam ini malam 27. Ya, 27, 29, apa kira? Malam-malam lah. Kita teruskan terus. Mana tahu nasib kita kan? Allah Ta'ala mendengar suara kita. Allah Ta'ala mendengar. Malaikat-malaikat mendengar permintaan kita. Kita mendoakan ibu bapa kita, kita mendoakan anak-anak kita mendoakan segala cucu-cucu kita dan kaum kerabat kita dengan kebaikan, dengan doa-doa yang baik-baik. Mudah-mudahan Allah Ta'ala mendengar dan malaikat-malaikat mendengar. Kita tak tahu nanti rezeki dapat ke bila, lepas hari raya ke, ada bahagian apa ke, orang suka kepada kita, orang senang kepada kita. Ya, Allah Ta'ala lapangkan hati orang itu kepada kita. Kita tak tahu, wallahu a'lam. Ini semua ya, janji-janji Allah Subhanahu Wa Taala, hendaklah kita percaya. Tuhan akan melihatkan, Tuhan akan nampakkan dengan berkat malam Lailatul Qadar. Sebab itu dia pahala kan besar. Pahala orang-orang yang mendapat. Tapi ustaz tak boleh tahulah siapa yang dapat, tak dapat. Kita tanyalah tahun lepas ke apa. Ada tak orang dapat? Tak adalah ustaz. Saya dah cuba malam 21, malam 23, malam 25, malam 27, malam 29 pun satu pun tak ada. Jangan kita macam kesal pula perkara itu. Kita try again tahun ini. Kita tak tahu, wallahu alam, Tuhan yang Maha tahu. Ya, dan yang penghabisan wa an la as'alan nas syai'an. Kalau kita berasa kita susah pun macam mana, kita berusahalah bekerja, kita minta dengan Allah Subhanahu Wa Taala berikan kita jalan keluar untuk mendapat rezeki. Kita jangan mengharap kepada orang-orang yang selalu yang kita minta. Itu tak bagus. Jadi kita minta selalu kepada orang-orang, kepada Allah Subhanahu Wa Taala, dan kita berusaha. So kurang-kurangnya kita berusaha ni banyak usaha. Baca doa pun kita berusaha, tu namanya. Mana dah tahu kita baca doa rumah orang sana, orang kasih rezeki kan. Itu jadilah syukur juga. Siapa-siapa juga yang tak ada kerja tetap, yang tak ada gaji beribu-ribu, dia dapat hidup 100, 200, 300, 500, alhamdulillah. Itu semua rezeki daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Asalkan kita nak berusaha dan nak berikhtiar supaya Allah Taala nanti gerakkan hati kita dan dapat rezeki yang banyak. Itu sajalah pada hari ini. Mudah-mudahan apa yang kita pentingkan supaya Allah Ta'ala menerima amal ibadah kita. Kita berdoa kepada Allah Ta'ala, ya Allah, tolonglah terima amal ibadah puasa kami. Allahumma taqabbal salatana wa du'aana. Allahumma taqabbal du'aana wa siyamana bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma barik lana fi umrina bi haqqi syahri Ramadan al-mubarak. Allahumma barik lana wa barik Allah ahlana wa auladana wa ahfadana bi barakati Lailatul Qadar bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ij'alna ya Allah lil husul ala barakati Lailatul Qadar bi haqqi sayyidi Rasulillah al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana. Rabbana wa la tahmil alaina isran kama hamaltahu 'alal ladzina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih. Wa'fu 'anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'alal qaumil kafirin. Ya Hayyu ya Qayyum ya Dzal Jalali wal Ikram. Ya man babuhu maftuhun lit talibin. Ya man babuhu maftuhun lit talibin. Ya man babuhu maftuhun lit talibin. Ya man
rahmatuhu qaribun minal muhsinin. Amin. Istajib du'aana, Amin. istajib du'aana ya Allah, khususan fi hadhihi al-ayyamil mubarakah Amin. wa bi barakah ya Allah Lailatul Qadar. Amin. Ya Allah taqabbal jami' hajatina. Amin. Ya Allah ij'alna ya Allah minal maqbulin Amin. wala minal matrudin Amin. bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.